Yang ni Embassy Republic of Macedonia. Ah, mampus kau. Tak kelakar punya. Gasal kan. This is the final boarding call for passengers. Panas ke? Hmm. Nak ke? Hmm. Nak ke? Hmm. Nak ke? Nak. Bukan elok. Bos saya lap ke? Apa lah. Ayah tahu jatuh. Okey dah. Dek. Kenapa? Mana? Orang dia tengah ambil gambar, tengah cek tu sampah sepah. Dia ambil gambar tu sampah tu, lepas tu dia ambil sekali gambar kedai ni. Siap dah kena saman ni ke apa. Kedai bunga. Dia orang selalu dah buat bukit siap-siap macam tu. So beli bagi je kat orang. Ni apa benda entah macam cim ni, nampak orang makan macam sedap ke? 500 harga dia. Nanti balik kita beli. So hari ni kita nak pergi Museum of Fine Arts. 2 kilo daripada kita punya hotel. And as usual, kita jalan. Sebab kita akan jumpa park. Kat sini jalan okey je. Sebab dekat sini sejuk. Dan hari ni suhu 5. Semalam suhu 9. Hari ni suhu 5. Tapi masa keluar awal-awal tadi macam sejuk gila. Tapi sekarang macam dah tak sejuk sangat dah. Kita jangan terpaksa lah. Langit pun biru hari ni. Aku pakai tidur bawah. Dan nak balik gua rajin iron tudung. So tak confident lah hotel lain punya apa iron tu. Terbakar tudung aku kan. Dah lah tudung bawah ni lah. Tak ada jual lah. Tanya soalan. Kenapa kita ada shadow? Kalau mak jawab, aku kata kalau kita tak ada shadow, kita hantu lah. Lepas tu dia nak jawab yang betul, tanya bapak. So bapak pun jawab. Sebab kita objek legap. Scientific sangat soalan. So, so apa? Kita ada shadow? Kita ada shadow. Ni tak faham legap ke apa? Legap tu main solid lah kot. Ha, macam tu. Kita body kita solid. So, kita ada shadow lah. Kalau kita ada shadow, maksudnya kita transparent. Cahaya tu can go through our body lah. Macam tu. So, kita solid macam ni. Shadow, light tu tak boleh pass kita punya body. So, jadilah shadow. Nak jalan ke park ni, kita akan lalu kawasan-kawasan embassy. Nampak tak bendera? Yang ni embassy of Qatar. Tadi belakang tu ada embassy of Russia, ada polis jaga. So, yang ni apa bang? Yang ni macam embassy of, tak nampak flag dia. Ni hotel, hotel lah embassy flag Hungary. Confused juga kan kenapa Hungary ada embassy kat tempat sendiri. Apa dia bang? Oh, ni rumah tak ada orang. Ni macam rumah tu lah. Rumah Jumanji tu. Tak ada orang. Taklah ada flag lah dalam tu bang. Flag apa macam tu? Putih ada star macam tu. Nurse Cyprus Turkish Representative Office in Budapest. Panjangnya. Ini. Oh, ini tak tahu. Tapi dia ada bahasa lisan Rusia kat situ. Takut aku ambil video. Ni kalau tempat-tempat macam ni, building-building apa kerajaan macam ni, dia, kalau dekat Maldives tak boleh ambil gambar. Kalau ambil gambar boleh kena tahan gambar ke video. Ni ada lagi satu tempat macam terbiar. Macam ni manji juga. Besarnya. Tak nak duduk, bagi aku duduklah. Jomlah kita duduk sini meh. Kita masuk kat pintu belakang, kau dah tahu pun.
Oi, mak bodoh. 2000 years later. Cantiknya building ni. Ni rumah ke apa? Address ni. Office. Ni. Sini ni ni. Proton. Oh. Masuk. Hell. Oh, company dia lah kot. Management building dia lah kot. Ay, apa hell? Oh, tengok ni. Oh, tengok tak ada orang duduk ni. Ada kereta apa? Macam kau satu biar tengok. Macam tu pun tak cek rapat kat aku. Aku dah cek dah. Tak nak duduk kat sini bagi kita duduk kan? Hmm. Betul? Hmm. Sekolah sini boleh? Tapi tak berani nak duduk sini. Kenapa? Takut ada ular. Mana ada ular tengok? Eh, ada orang lah. Ada orang lah. Kemas lah. Siap ada. Oh, cantik. Besarnya. Yang ni Embassy Republic of Macedonia. Ah, mampus kau. Tak kakak. Basah kan. Sakit jantung ibu. Pengisah ibu esok. Dahlah ibu gemuk. Siapa nak tarik ibu nanti. Yang ni Embassy of Albania. Kat atas tu. Albania tu negara belah Balkan yang belah bawah. Eh, cantiknya. Cantiknya macam Greece. Nama dia Hoss Square. Hoss Square. Banyaklah benda macam ni kat sini sebab apa ya? Macam Greece dah. Nampak tak? Tak boleh zoom ni sangatlah pecah. Macam Parthenon. Cantiknya orang sana. Kita dah cross jalan tadi. Lepas tu kita nak kena cross jalan balik. Sebab Vanilla pergi jatuhkan motor babo tu. Pergi ambil meh. Jom, jom, jom. Tolong hand ibu. Sini. Cakap apa? Cakap apa? Thank you. Ini Embassy of Serbia. Eh, jom, jom. Jom, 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 jom. Ah, tak sempat. Mate, stop, mate, stop. Jangan lari lagi daripada ibu. Been friends since 1995. Growing up, same street, you mean my ride.